Ah, tengok ni. Aku baca ni. Ayo, ayo, semangat, semangat, lari, maraton kita, ayo, ya. Jangan jalan. Ayo lari. Ayo dek, semangat dek, semangat dek. Mas, ini apa nih, Mas? Terus. Terus. Terus ke barisan. Lagi. Satu. Dua. Tiga. Lepas. Nah, dua-dua kakinya di depan. Satu. Dua. Tiga. Lepas. 4. 5. 6. 11. 12. 7. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 6. 7. 8. 1. 2. 1. 2. 3. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Iya, tinggi. Bisa-bisanya. Tujuh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, buka dulu, jangan dimakan dulu. Ayo guys, makan. Jangan gangguin. Kasih apa? Kasih.